Assalamualaikum bang. Biasa saya tegur orang. Alhamdulillah saya suka menegur orang. Abang orang Malaysia bang? Ya, saya orang Malaysia. Sejak lahir ke ataupun import? Alhamdulillah bukan import. Abang sekolah habis bang? Sekolah habis. Kau SRP lepas tak? Saya tak ada SRP bang. Siapakah Perdana Menteri Malaysia yang pertama? Tengku Abdul Rahman. Abang ada study ke kat belakang tadi? Sekolah habis kan? Siapa cikgu sejarah abang tu? Soalan ni lagi susah daripada soalan tadi. Tak maaf cikgu, saya ingat muka cikgu je. Apakah bangunan yang tertinggi di Malaysia? Tak pastilah nama penuh tapi orang panggil T-Rex. Ada lagi tinggi bang? KLCC? Bukan, bangunan tertinggi di Malaysia. Asal tinggi? Okay, bangunan tertinggi di Malaysia adalah Merdeka 118. Tak pernah tengok. Ilmu baru, ilmu baru. Apakah rukun negara yang terakhir? Kesejahteraan dan kesusilaan. Wait, sekejap. Kesopanan dan kesusilaan. Cepat aku ada order ni. Mana jaja aku? Assistant. Okay, geng. Balik dulu, geng. Balik dulu. Sekejap, bang. Helmet jangan lupa. Okay, geng. Wrap up, wrap up. Thank you. Wey. Terima kasih. Okay, geng. Benda dah settle. Alhamdulillah. Rider pun dah belah. Jajan aku punya. Jajan aku punya.